Saya mulakan rakan muda konsep baru ini sebab bagi saya falsafah dia adalah yang pertamanya kita kena menyelahkan bakat belia yang ada sebab banyak yang terpendam yang tak dapat perhatian daripada kerajaan. Yang kedua, saya nak memudahkan mereka dapat peruntukan daripada kerajaan ya, tanpa melalui persatuan, tanpa pergi ke pejabat ataupun jabatan belia dan sebagainya, mereka boleh buat online. Dan yang ketiga, saya nak supaya peruntukan yang diberikan kepada kementerian saya kita bagi kepada belia ya, walaupun kita gunakan sebahagian daripada dia dalam penganjuran program seperti festival belia dan sebagainya, tetapi lebih baik peruntukan itu kita bagi balik kepada anak muda yang deserving lah, yang ada talent, yang you know they have organized themselves, they want to do something. So the philosophy is that dari belia untuk belia, dan peruntukan yang kita dapat juga kita salurkan balik kepada belia. Dan kalau berjaya dengan 10 juta ni, mungkin tahun depan kita boleh tambah lagi. Dan saya harap bahawa universe rakan muda ni dapat bertambah bilangannya dan lebih ramai lagi berdaftar di bawah rakan muda. Dia beza daripada dulu. Dulu program lebih kepada penganjuran yang dibuat oleh kerajaan, konsepnya dibuat oleh kerajaan, segala-galanya dibuat oleh kerajaan. You just come and hadir. Contohnya rakan muda wajah diri dulu, kita buat apa kejohanan dan latihan seni pertahan diri, you just come and attend. This is all about young people and their initiative and their own talents, and they start because our falsafah now is dari belia untuk belia. We facilitate dan kita menyediakan platform bagi anak muda.